Okay, hi, Assalamualaikum. In today's video, I'm going to show you how to answer the questions for Proforma balance sheet. Okay, so this one is from December 2019, past year's question for FIN242 or 262 or 260, right? So walaupun agak lama, tapi soalan ni kita masih boleh guna pakai sebagai latihan dan exercise untuk menjawab soalan Proforma balance sheet. Okay, so here we goes for the questions. I'm going to read it to you first. Okay, so question number 1 is, okay, as a financial manager of a Rainbow Holdings, prepare a pro forma statement of a financial position as at 31st December 2019 and compute additional fund needed by the firm. So the firm's current revenues stood at 2,375,000 and the firm is planning to increase its revenue next year by 40%. So currently the firm is operating at full capacity. Okay, apabila dia mention dekat sini the firm's current revenue. Ingat nama lain untuk revenue adalah sales. Okay, so if you Google kebanyakan formula net profit margin dan sebagainya, mereka akan gunakan net revenues. So jangan tertukarlah. Kalau you tengok perkataan revenues tu, total revenue ke dan sebagainya, revenue ini adalah sales. Okay, so because dalam FIN242 ni kita banyak guna perkataan sale lah, compare dengan revenues. Okay, so current revenues is actually adalah sale. Okay, so bila dia kata current 2,375,000, ini adalah SO ataupun S0 ni, sales yang current. Okay, so you boleh tanda kat situ RM 2,375,000. So 2.375 million actually lah nombor dia ni. Dan nanti kita akan kena cari S1 lah. S1 iaitu sales yang baru. Okay, new sales lah, new sales yang dia projected untuk next coming year. Nanti kita akan cari. And the firm is planning to increase its revenue next year by 40%. Okay, nampak So maknanya dia punya increment adalah sebanyak 40% increase. So kita punya sales baru S1 ini tadi akan naik sebanyak 40%. So S1 ni tadi akan naik sebanyak 40%. So currently the firm is operating at full capacity. Ingat ya, bila dia mention full capacity, bermaksud your fixed asset akan increase. Okay, fixed asset increase, right? Dan kalau dia kata not operating at full capacity, maknanya fixed asset you remain constant. Okay, so kalau full capacity maknanya contoh dalam soalan ni plant and equipment, ini adalah fixed asset. Jadi fixed asset 3 million ni akan increase lah sebanyak 40% increase in sales. Okay, sebab dia adalah operating at full capacity. Kalau dia kata not operating at full capacity, barulah you akan guna the same 3 million because it will remain constant. Okay, ingat yang tu, itu adalah rules dia lah untuk kita buat Proforma balance sheet. Okay, so here we goes untuk Proforma. Okay, so ini adalah balance sheet yang current, okay, 31st December 2018. So you are required to make the a new Proforma balance sheet for 31st December 2019. So kita tengok kat sini. Okay, dia ada asset, ada liabilities. Okay, any other additional information? Okay, yang bawah sekali ni dia ada mention additional informationnya adalah the net earnings for the year was
300,000, 365,000 and 250. And dividends currently paid was 249 375,000. So maknanya ini adalah maklumat yang dia bagi. So kalau you perasan, ini adalah net earnings ini. Ini adalah net income. This is your net income. So net income is being given, right? And this is the dividends. The dividend. So meaning to say, soalan ni dia tak bagi kita net profit margin, tak ada. Soalan ni juga tak bagi kita DPR, iaitu dividend payout ratio, untuk kita guna pakai nak cari retain earning dan sebagainya nanti. Okay? Jadi apa yang dibagi hanyalah net income dan juga dividend. So kita masih boleh carilah menggunakan this two information yang dia bagi. Okay? Saya akan tunjukkan nanti macam mana. Right? So kita cuba kira. Okay. Jadi step pertama untuk you buat proforma ni adalah pertama sekali you kena cari sales yang baru. Okay? Kita akan cari sales yang baru. One moment, saya tukar kepada my Jamboard. Kita akan cari sales yang baru. Sales yang baru. Okay. So a new sales, of course, dia kata tadi dengan kenaikan 40%. So jadi you kena carilah 40% increase untuk sales 1 S1, okay, S1, right, ataupun new sale lah sebenarnya, dan kena cari semualah untuk of course the what we call as sekejap saya rename this one as proforma. Okay. Okay, proforma balance sheet for, okay, this one is December 2019. Okay. Right. So kita kena carilah sales yang sales lama, S0 ni atau S0 adalah RM, ataupun dia sebut revenue tadi kan, 2,375,000, okay, 000, right. Okay, this is the current sale lah ataupun S0. So yang kita nak cari adalah S1, okay. Okay, S1. Okay, S1 maksudnya kat sini dia adalah increase by 40%. It is being given in the question lah. Kan tadi ada dia bagi dalam soalan, diberi dalam soalan, iaitu this one. Kalau kita tengok revenue next year by 40%. So dia akan increase sebanyak 40%. This one. Okay, dia akan increase sebanyak 40%. Jadi so you times for this one, okay. Right, you times for this one, which is sales yang baru adalah RM. Ambil sales lama iaitu 2,375 million, and then you times dengan kenaikan 40% lah. 1 tambah 40%. Okay. Ataupun dia akan jadi 1 tambah 0.40 lah bila kita tukar dalam bentuk perpuluhan. Okay. So you have to change lah. For easier calculation, it will be 0.40. Kenapa buat macam ni? Senang, you akan dapat jawapan dia terus. Boleh je kalau you nak guna contoh. Okay, you nak tahu 40% increase kepada 2,375 million ni berapa, boleh je you buat macam ni. Contoh you ambil 0.40 darab dengan 2,375 million. Okay. Right. So where's my calculator? Sekejap. So you akan carilah, okay. And then you akan dapat 950,000. Okay. So you akan dapat 950,000. And then in order for you to find the S1, jangan lupa tambahlah. Okay. So RM 2375 million tadi. Okay.
you kena tambah dengan 950,000. So you akan dapat jawapan, okay, which is for the new sales adalah RM 325. Okay, 3325. Okay, so this is your new sales. 3,325,000. Okay, 3,325,000. This is your new sales. Okay, this is your new sale. Okay, but boleh je you guna cara ni, tak ada masalah pun. Okay, but for overall saya lagi suka guna yang inilah, senang, you dapat terus 3,325 million tu. Okay, saya guna cara yang this one. Okay, kalau you guna kaedah ni, you akan dapat terus jawapan dia. Okay, so I'm showing you the one moment, saya cuba clearkan balik sebab nak tunjuk je, right? Saya akan cuba tunjukkan satu-satu. Okay, so untuk dapat S1, that is the most easiest way lah. Kalau yang benda yang berkurangan, you boleh guna satu tolak formulanya. Okay, kalau benda yang bertambah, kita akan guna satu tambah kat sini. So you akan dapatlah jawapan dia. Okay, dan for this one, the answer is, okay, RM yang tadilah 3,325,000. Okay, so this is your new sales. Okay, ini adalah sales baru. Jadi untuk setiap item di dalam soalan tadi, since you nak construct proforma kan, so setiap item seperti cash, okay, so cash normally akan vary bersama sales lah. Cash, prepaid expenses, account receivable, inventories, termasuklah dalam case ni fixed assetnya adalah plant and equipment, also increase by sales 40%. So untuk ke tahun 2019 tu, dia juga akan turut bertambah sebanyak 40%. Okay, so this is the way you nak construct balik proforma dia. So setiap item, contoh cash 100,000, you kena darab dengan 40% increase, iaitu 1 tambah 40%. You kena darab dengan kenaikan sebanyak 40%. 180 for prepaid expenses pun sama. 1 tambah 180,000 darab dengan 1 tambah 40% increase. Boleh je you nak buat macam kaedah saya tunjuk tadi, you cari dulu berapa 40% dan tambah balik, tak ada masalah. It's convenience, yang mana convenience to you lah. Tapi kalau saya just darab 1 tambah 40%, you dapat jawapan dia terus. Okay, cuma ada beberapa, like I already said in class kan, ada beberapa perkara ataupun item yang tidak berubah bersama dengan sales. Okay, so yang tak berubah bersama dengan sales, okay, normally adalah item-item yang do not vary with sales ni, normally yang related to long term punya liabilities dan sebagainya. Okay, so kalau over here, antara item yang tidak akan berubah bersama dengan sales adalah pertama, okay, trade creditors. Trade creditors, saya tanda hijau ni. Okay, trade creditors, dia akan remain constant. Okay, notes payable, okay, notes payable akan remain constant. Okay, bond, okay, bond dan juga common stock. Okay, ini adalah antara item yang remain constant, you tak perlu darab dengan kenaikan 40%. Okay, sebab kalau kita tengok trade creditors ni adalah jumlah hutang dia kepada mungkin suppliers and so on. So this one is a kind of long term debt lah. So yang berbentuk long term debt ni normally dia memang tidak akan berubah bersama dengan sales. Notes payable pun adalah contoh hutang-hutang dia dengan pihak bank. So dia dah memang buat loan sebanyak tu,
dan loan tu biasa diikat for, ataupun dia akan buat for a few years lah kan, for a long term. Contoh business loan for 5 years or business loan for 10 years. So jumlah tu akan kekal sama lah. Okay. Dan bonds adalah how much the bond yang diissue kepada investors, juga normally dah diputuskan berapa banyak, so it will remain constant. Then common stock as well adalah issuance of common stock. So normally setiap kali dia issue stock within that particular year, dia dah announce berapa unit stocks yang dia issued. So regardless of how much sales yang terbabit pada tahun tu, dia tak akan, kita assume lah sebenarnya dia tidak akan affected. Itu antara rule-rule dalam Proforma balance sheet. So saya tunjuk items yang remain constant. Okay, remain item which remain constant. Okay, so yang tidak berubah adalah normally yang tadi, such as trade creditors. Okay, you tanda lah, hafal sikit yang ni. Okay, trade creditors, notes payable. Okay, bonds, ataupun ada certain question dia letak mortgage bond. Okay, mortgage bond sama je, kekal sama. Preferred stock, common stock. Okay, common stock. So this item akan remain sama, kita tak usik dia. So kita ambil je yang daripada balance sheet dia yang asal. And satu lagi adalah other current liabilities. Okay, yang juga tidak bertambah sekali dengan sales. So kita tak usik dia, kita tak kira lah. Untuk macam tadi kita tak akan kira. So untuk trade creditors, note payable dan sebagainya ni, okay, untuk item ni kita akan ambil sama lah, 200,000, 175,000, 120 million and 2 million ni kita akan plus sekali dalam Proforma balance sheet yang baru. Okay, so right now saya tunjuk macam mana kita nak calculate for this one. Okay, so you buatlah tajuk dia. Contoh Rainbow Holdings. Okay, Rainbow Holdings. Okay, Proforma. Okay, one moment. Proforma. Okay, Proforma. Okay, balance sheet. Saya ringkaskan balance sheet. Nanti tulis penuh asset. Contoh December 31st 2019. Okay, ini dia punya tajuk lah kat atas tu kan. And then you pun buatlah satu bahagian asset. Saya buat dalam, saya pisahkan dalam bentuk T ledger. It's up to you nak buat kotak ke jadual ke, tak ada masalah. Okay, tak ada kotak pun boleh. Okay, cuma kena bahagikanlah belah kiri. To the left is your asset and then to the right is your liabilities. Okay, total liabilities and equities. So pertama adalah cash. Okay, cash yang asal dalam katakanlah this one is in RM lah kan. Cash yang asal adalah 100,000. Okay, from the questions. Kalau you boleh tengok kat sini, cash yang original adalah 100,000. Okay, this one. So the cash is 100,000. Jadi dalam balance sheet baru dia akan bertambah dah sebanyak 40%. Kenapa? Kita tengok soalan dia. Dia kata sales dia akan increase by 40% next coming year. So kita assume item-item lain yang turut berubah bersama sales adalah, contoh kalau bahagian asset ni normally semua sekali lah. Especially kalau dia operating at full capacity. Ingat yang saya mention tadi, fixed asset pun turut naik bersama dengan sales. Jadi kita akan darab satu persatu lah. Okay, for this one, okay, di 100,000 saya tunjuk so you kena times one by one. Okay, contoh untuk cash, okay, which is 100,000. Okay, darab dengan 1 tambah 40% increment lah.
So kita akan dapat this one, 140,000. Okay. Prepaid expenses. Okay, prepaid expenses. Okay. Juga kita akan dapat RM. Yang lama adalah 252. Okay. Darab dengan 1 tambah. Kenapa kita kena darab dengan 1 tambah 40% ni? Sebabnya yang tadilah dia naik sebanyak, kita assume juga dia turut naik bersama dengan sale, iaitu dia akan increase by 40% lah next coming year. So prepaid expenses yang baru, okay, for this one, you akan tambahlah dengan, sorry, yang lama adalah this one oh sorry, 180,000. Maaf ya. Okay, tukar 180,000. 180,000. So you darab, ini jawapan dia sebenarnya 252. Maklumlah. Okay. Macam tu. Okay. So 252. Sorry lah, saya rakam belum lunch lagi, jadi dia mudah tersasul sikit. Okay. Kalau you belum makan, kena makan dululah sebenarnya. Kan. Okay, so prepaid expense adalah 180 tambah, darab dengan 1 tambah 40% increment lah. So kalau saya nak tunjuk satu-satu ni lambat, saya ringkaskan. Account receivable, you cuba kira sendiri. Account receivable yang lama adalah RM570 times 1 plus 40% increment. So you akan dapat RM798 yang baru. Okay. So semua ni kita akan masukkan balik dalam kita punya proforma yang barulah. You tengok inventories pun bertambah. So you kena buat satu persatu lah. Okay. Contoh. So inventories, okay, adalah RM. Ini adalah jalan kira je. Okay. Ini adalah jalan kira je. Inventories adalah 270,000 times 1 plus 0.40. Sekejap saya kira. So dia akan jadi 1,008,000. Okay. Ini adalah inventories baru. So dalam masa yang sama, you punya plant and equipment juga berubah. Sebabnya yang ni soalan dia full capacity, operating at full capacity. So we are assuming dia punya fixed asset also will increase. Okay. Makna dia kalau tak cukup duit ke apa, dia kena carilah sources, sama ada internal secara eksternal ke, kena cari duit lagi lah untuk dia fulfill dia punya next year's punya operation ni. Okay. So kalau operating at full capacity, kita assume fixed asset dia juga akan turut bertambah. Okay. So it will be like RM 3 million. Okay. Times 1 plus 40%. Dan you akan dapat 4.2 million lah. 4,200,000. Okay. So semua ni kita akan fill up dalam proforma yang baru. Okay. Ini adalah jalan kira. Kalau dalam final kita nak jawapan ni lah. Proforma ini yang kita nak. Kan. Ini adalah, tadi adalah jalan kira saja. So dalam final kita nak yang ni lah. Contoh pertama adalah cash yang baru kita adalah 140,000. Kita juga ada prepaid expenses. Okay. Which is yang baru adalah 252,000. Okay, thousands. Dan kita ada account receivable. So account receivable yang baru adalah 798. And inventories. Okay, inventories adalah 1,000,008. Okay. Dan plant and equipment.
Saya selalu susah nak buat tanda dan tu. Normally saya akan buat terbalik. Dia sebenarnya macam ni kan. Plant and equipment. Okay, plant and equipment adalah 4,200,000. Okay, bahagian aset ni kelas, you kena buat dengan extra careful. Kerana you punya proforma adalah bergantung pada betul ke tidak bahagian aset yang you calculate. Kan? So you make sure you do calculate it precisely lah, dengan tepat dan betul. Okay. So right now, sebabnya nanti bahagian total asset kat bawah ni kan. Okay, yang ni total asset kat sini. Okay. Berapa you dapat kat sini, how much yang you dapat kat sini, dia akan balance juga kat belah total claim ni. So dia akan sama. Jadi yang you kira belah kiri ni sangat penting lah. Kan. For you untuk cari additional fund needed apa semua kat belah kanan ni. Okay. So make sure you do calculate dengan agak precise dan tepat lah. Jangan buat careless mistake. Okay. Alright. So, bila kita total up, you punya ni adalah, one moment, saya try total. Okay, 252. Okay, so yang, okay, jawapan yang kita dapat adalah 6398, 6,398,000, 6,398,000. So this is the total asset. So meaning to say, bahagian total claims over here adalah sama. You nak letak total claim boleh, total ada soalan ni dia letak total liabilities and equities. So ada certain question dia letak total claims, benda yang sama je. So total liabilities, saya ringkaskan total liabilities and total liabilities and equities. Okay, saya ringkaskan LNE, referring to total liabilities and equities. Sebab nak tulis tak muat dah ni. Okay, so 6,398,000. Okay. Okay, sama seperti apa yang you buat pada bahagian aset. So bahagian liabilities and equities also you kena darab dengan kenaikan 40% sales increase tadi. Kecuali beberapa benda yang kekal tak berubah. Okay, which is this one lah, yang saya highlight warna hijau tadi kan. Okay, like trade creditors, tax accrual, notes payable, bond, common stock. Yang tu akan kekal sama. Okay, yang tu akan kekal sama, right? So one moment, saya buat yang ni. Okay, so kita punya ni adalah apa tadi, accruals kan. Accruals, and we have trade creditors. Okay, trade creditors. We also have a tax accrual and accrued wages. Sorry, my tulisan ni dia agak susah nak tulis atas ni. So hopefully awak boleh faham, nampak okay. Atas skrin ni dia agak sometimes tak lekat pun pen yang saya tulis ni, guna stylus ni dia tak jadi. Jadi you faham-faham lah tulisan ni okay. Notes payable, we also have bond, kita juga ada common stock, and then retained earnings. Okay, and then retained earnings. Okay, so untuk accruals yang lama adalah 47,000 accruals. Okay, yang lama adalah 47,000. Jadi yang ni sama macam kita buat bahagian aset tadi. So you akan calculate dengan kenaikan sebanyak 40%. Jadi kita tengok Okay.
Untuk bahagian liabilities and equities. Okay, liabilities and equities. So, pertama adalah accruals. So, dia akan jadi RM 47,000 times 1 plus 0.40 equal to RM 65,800. Okay, for accruals. For trade creditor, you don't have to calculate lah sebab dia akan remain sama. Jadi, trade creditor for this one, oh sorry, trade creditors berubah. Trade creditors is actually changing. Okay, one moment, saya check. Okay, so for the trade creditors, yeah, sorry. Trade creditors is also increase. Sorry tersalah tadi. Okay, trade creditors will also increase you tukar Okay. So trade creditors akan increase juga. So hanya ada 4 yang tak berubah, maaf So sorry, ada 3 saja yang kat sini. Saya dah pelik dah tadi, rasa macam dia kekal. Okay, one moment. Okay, tak apalah, nanti kita double check. Tapi yes, trade creditors also increase lah. Secara logiknya dia mungkin ini adalah segala hutang dia dengan supplier, pembekal dan sebagainya. Of course, it should increase with sales. Okay, should increase with sales lah. Okay, so tukar Okay, so yang tak berubah, okay, yang tidak berubah adalah okay, this one. Okay, notes payable, bond and common stock. Okay, so saya malas nak rakam video yang lain. Bukan malas, tak sempat dah. Okay, jadi you tukar balik tukar tadi. Apa yang remains bukan creditors akan turut vary with sales. Okay, so dia akan turut berubah bersama dengan sales. Okay, so tanda lah highlight yang tu. Yang tak berubah hanyalah beberapa item seperti notes payable, bond, common stock, other current liabilities. Okay, kalau ada bond or mortgage as well. Okay, so yang tu yang kekal maintain sama. Okay, so kita tak ubah dia, right? Okay, so right now you have to calculate lah untuk trade creditors. Okay, so trade creditors, which is RM 200,000. Okay, 200,000 times 1 plus 0.40 equal to RM 280,000. Okay, dan cari juga untuk tax accruals. Okay, tax accrual yang lama adalah 60,000 times 1 plus 0.40 increase in sale will equal to 84,000. Okay, for the tax accruals. Sambung, kita juga ada accrued tax and wages. Okay, kita juga ada accrued tax and wages. Okay, kita juga ada accrued tax and wages. Okay, so accrued tax and wages adalah RM 228. Oops, 228,000 228,000. Okay, 228,000. And then you times 1 plus 40%. So you akan dapat 319,200. Sorry, dalam soalan ni tax accrued wages only. Sorry accrued wages only, tak ada tax. Okay, dah terbiasa guna accrued tax and wages kan. So accrued wages only accrued wages only. So tukar accrued wages. Dalam soalan ni hanyalah accrued wages, right? So 319,200. And then notes payable kekal sama, bond kekal sama, common stock pun kekal sama. Okay,
Bila kekal sama, you boleh terus ambil figure yang inilah. Okay. Boleh ambil 3 figure tersebut. Okay. So, accruals yang baru adalah 65,800. Trade creditors 280,000. Tax accrual adalah 84,000. Accrued wages yang baru adalah 319,200. Notes payable kekal sama tak berubah, jadi 175,000. Bond kekal sama tak berubah, so it will be 1,020,000. And common stock juga kekal sama, tidak, remain unchanged lah, tak berubah, 2 million. Okay, 2 million. So retain earning kat sini kita kena cari. Oh, dah tak muat dah. So retain earning kat sini, you have to find the what is the figures for the retain earning. So kena carilah berapa banyak retain earnings kita. Okay. So for this one, okay, how to find the this retain earnings? Okay. So retain earning, cara nak cari dia adalah ada formula dia. Okay, for the retain earnings. Okay. In order for you to find the retain earnings, okay, the formula is that RE, okay. Okay, so formula is that for RE1 saya buat RE1 sebagai lambang kepada new retain earnings. RE1 adalah you kena ambil RE lama, okay, RE kosong, okay, atau RE0 kan, RE kosong tambah kan, okay, sales yang baru kita kena darab dengan net profit margin. And then you kena darab dengan 1 tolak dividend payout ratio. Ini formula dia, okay. Right. So sales baru, okay, RE yang lama you kena tambah dengan kena ada adjustment lah sikit kita buat kepada new retain earning ni, which is the formula is sales yang baru darab net profit margin darab 1 tolak DPR. Okay. Jadi RE yang lama kita adalah kalau you tengok dalam soalan tu, okay, which is 840. Okay, 840,000, right? Kalau kita tengok retain earnings, okay, retain earnings, okay, adalah 840,000, okay. Jadi dalam soalan ni juga dia tak bagi kita net profit margin, dia juga tak bagi dividend payout ratio secara direct. Jadi you kena cari dulu based on the information of this one, kan? The additional information yang dia bagi tadi, itulah yang kita boleh guna, kan? Which is the net income dia bagi, which is 365,250, and dividend currently paid was 249 and 375. Yang ni lah dua ni kita akan guna untuk cari new untuk kita cari, bukan new tapi kita nak cari net profit margin dan juga dividend payout ratios. Okay, kita nak cari dua tu, right? So sekarang ni kalau kita tengok kat sini you tambahkan, then sales yang baru adalah RM 3,325,000, kan? And then you kena darab lah dengan berapa kadar net profit margin and so on. Jadi saya kira kat sebelah ni you nak cari dulu berapa net profit margin. Okay, so in order for you to find the NPM, ini kena tengok balik formula dalam chapter 1 ratio lah. NPM is net profit, kan? Net profit or earning after tax lah, ataupun net income. Semua tu adalah benda yang sama, bahagi dengan sales. And then you times 100%. Okay, dalam soalan tadi dia tak mention sale, dia mention revenue. Benda yang sama. Okay, dalam soalan tadi saya dah explain earlier awal-awal. Okay, dia mention
current revenue stood at 2,375,000. So benda yang sama je. Right. Sales itu adalah revenue. Okay. Benda yang sama, jangan takut lah. And net profit kita atau net income tadi dia dah bagi 365 250, and then you bahagikan dengan sales yang lama Okay, sales yang lama bahagi untuk cari NPM ni. Since kita menggunakan net income yang current, iaitu dalam additional information yang dia bagi tu adalah net income yang current, yang lama. Jadi untuk formula NPM ni, you juga kena guna sales yang lama. Jangan guna sales baru okay. Untuk net profit margin ni kita akan refer pada sales yang lama juga. Since kalau you tengok dia punya formula ni pun additional information ni pun dia bagi adalah net income for the year untuk yang current 2018 tu adalah 365,250. Dividennya adalah 249,375. Jadi okay, so you bahagikanlah dengan sales yang lama. Okay, right, this is the current information. Jadi kita pun guna current sales jugalah. So current sale dia adalah 2,375,000. Jangan guna yang 3,325 tadi salah nanti. And then you akan dapat net profit margin sebanyak, tukar pada percentage darab 100%, 15.38%. Okay. Okay, ini yang kita dapat lah untuk NPM. Okay, untuk DPR, dividend payout ratio, formula dia adalah dividends. Okay, berapa banyak dividends yang dibayar oleh company kepada shareholders bahagi dengan net income ataupun net profit lah. Bahagi net income ataupun net profit sama je. Darab dengan 100% juga. Sebab jawapan kita nak in percentage. So you have to times 100%. Okay, so the dividend, current dividend yang diberi, current juga guna yang current juga. Okay, yang diberi dalam additional information tadi adalah RM 249,375, and then you bahagi dengan net profit. Bahagi dengan net profit berapa? Net profit adalah sama juga guna yang tadi 237, which is for this one adalah bahagi dengan net income dia. Kejap So for DPR 249,375, kita akan bahagi dengan net income dia. Okay, kejap saya sapu. Okay, net income yang diberi adalah tadi 365 tadi. 365,250. Oops, tak nak lekat. 250. 250. Okay, darab 100%. Okay, so your DPR you akan dapat adalah 249 bahagi dengan 249,375 bahagi dengan 365,250 time 100%, you akan dapat 68.28% untuk DPR. Okay, untuk DPR. Okay, so dah dapat yang ni, baru you boleh masukkan dalam formula tadilah. Okay, so in the formula kita boleh guna NPM yang kita dapat, tukar dalam NPM yang kita dapat tadi adalah 15 kan, .38% kan, tu yang kita dapat tadi. Jadi kita tukar dalam bentuk perpuluhan lah bila sampai kat sini, 0.1538. Darab dengan 1 tolak DPR, 1 minus 0.6828. Okay, kenapa 6828? Kalau kita tengok tadi kita dapat yang ni. Ni 68.28 DPR, dividend payout ratio dia. Okay, so you minus this one. Okay, kira yang dalam ni dulu.
And then tambah dengan kalau tak nak confuse lah, kira yang dalam ni dulu, and then you tambah dengan 840,000. So you akan dapat RM 1,002,211.32. Okay. Ini jawapan dia. Okay. So untuk retain earnings, right? Dah jadi dekat you punya proforma tadi. Saya pergi pada page proforma yang kita construct dah tadi. Okay. So jawapannya adalah, okay, one moment dia tak muat kat sini. Kalau yang biasa mungkin saya tulis besar sangat, dah tak muat dah. Okay, so retain earning adalah 1 juta. Okay, tulis kat sini 1002. Okay, and then 211.32. So dia jadi point sikit untuk soalan ni. And then bawah daripada retain earning, you kena ada AFN, additional fund needed. Barulah you boleh complete dan cukupkan dia punya total claims. Dia kena ada AFN. Barulah you boleh cukupkan total claim you adalah sebanyak 6,398. Kan 6,398,000. Jadi kalau kita total dari atas, contoh kalau kita total dari atas, okay, kita total lah 65800 total, tambah tu 880, tambah 84,000, tambah semua ni, you takkan dapat 6,398,000. Okay, you takkan dapat. Sebabnya kita ada yang tak cukup, iaitu additional fund needed di sini. Additional fund needed kat sini you kena fill up dululah, baru you akan cukup dan dapat 6,398,000. Kalaulah kebetulan pengiraan you tu terkeluar dari jawapan 6,398, contoh you fill up, contoh you dah tambah tiba-tiba dah lebih 6,398, maknanya calculation you ada something wrong kat mana-mana lah, mungkin ada salah kat mana-mana, you kena double check. Sepatutnya you takkan dapat angka yang cukup lah, 6,398. Jadi untuk balancekan dia, sebab this is a balance sheet, so untuk balancekan dia memang kita perlukan additional fund needed. Secara logiknya pun, kalau kita punya sales to increase untuk next coming year, of course you punya perbelanjaan, income and expenses juga akan increase lah. So that's why untuk total liabilities and equities kat bawah ni pun dia akan bertambah juga kan. So kena carilah AFN. Cara nak cari adalah, okay, dia memang ada cara. Kalau you tengok dalam buku teks tu kan, ada cara nak cari AFN, additional fund needed. Nanti saya explain in another video, tapi last class saya dah explain kan. So this one adalah macam mana you nak cari. Cara senangnya dalam examnya adalah you ambil semua ni, you totalkan semua sekali, okay, dan tolaklah dengan jumlah 6,398 tadi kan. Okay, 63, tersapu tadi. Okay, 6,398, okay, 0,000 tu, right. So ambil 6,398,000 ni, you tolaklah dengan segala jumlah yang you dah campur tadi daripada atas kan. You plus yang ni, you mixkan dia, campur semua, and then tolaklah dengan jumlah 6,398, tolak balik. So you akan dapatlah berapa yang tak cukup kat sini, AFN ni. Okay, so kalau saya calculate tadi, untuk saya bagi jawapan je ya. Okay, nanti you try double check, buat sendiri. Walaupun you listen to this video, you kena buat sendiri baru you faham. Okay, kalau tak, you tak mampu nak tackle soalan ni dalam exam lah, right. AFN, okay, yang saya dapat adalah, you double check adalah 1,451 and 788 and 68. Okay, ini adalah jawapannya. Okay, untuk AFN, additional fund needed, right. Macam mana dapat? You ambil je semua tadi. Okay, 6,398 cuba minus dengan ni. Okay, cuba minus dengan ni.
Okay, semua total yang kat atas ni. This one you tambah 65,800 tambah 80,000 tambah 84,000 tambah 319,200 tambah 175,000 tambah 1.20 million tambah 2 million and then tambah 1.02 million 211 and 32. Okay, so you add, tambahkan semua, dapat jawapan berapa, tolaklah daripada 6398 million ni, tolak jawapan tadi. So you akan dapat lah, okay, 14,788.68. Okay, mana tadi? Yang ni. Okay, so you akan dapatlah jawapan ni, right? So hopefully boleh faham. Itu saja untuk Proforma. Okay, Proforma normally in final is a kind of agak popular jugalah, selalu masuk untuk Proforma balance sheet. Dia ada satu lagi Proforma income statement, but that one is very rare lah yang ada dalam final. Okay, so hopefully you boleh faham. Thank you for watching. Good luck.